ตั้งลบมีทอดดําทอดเตียนะที่ 14 ปานกบีฟตกตกอ่ะปานสไลด์อ่ะ Tajah hit on the loo dia. Anak terdua. Anak. Ini sangat ramai. Ini. Kaca tapi kita kelas suruh orang lagi thought dia gitu. Aduh, terbang ARON. Eh, mana nih?
Time to wait. Say no. Phone time. Chụp nha. Nghe bị ốm. Con bà mà. Sudah ARON lah. Jahat aja sih. Dengar bu yang tahan.
Yes, man. Check me background where we are right now.